Halo bos Toyota Alphard AGH30 Android player siap ada 360 sekali. Android player siap 360 touchscreen bos. Lagi boleh masuk nombor sendiri ya. Sini boleh masuk nombor, nombor plate sendiri masuk dekat dalam sini ya. Okey, pakai tangannya bukan pakai remote control. Pakai tangan boleh pusing, boleh naik, boleh turun, boleh naik, boleh tengok atas. Boleh naik. Boleh pusing. Kalau mau tengok depan, boleh tekan sini lagi. Tekan sini. Tekan sini depan. Tekan belakang. Tengok belakang. Tengok belakang. Boleh nampak kereta tepi, ada kereta jalan ke, tak ada jalan. Depan punya kereta, ada, kalau depan ada lori pun boleh nampak. Kalau tengok tepi, tekan tepi. Tekan tepi sini. Tepi. Boleh nampak ini macam. Tepi, dua tayar sekali nampak habis. Lagi sini boleh tekan. Tepi, angle. Tepi sini boleh tekan. Habis. Depan pun boleh tekan ini. 45 angle. 45 angle. So tekan macam ni. Kalau kereta tengah jalan, tayar pun boleh pusing. Boleh nampak ada kereta dekat tepi sini jalan. Ada kereta dekat tepi jalan, boleh nampak juga. Kalau mau pusing boleh. Mau sendiri pusing boleh. Macam sekarang belakang ada kereta, dia pun ada tunjuk juga. Dia sini boleh tekan. Sini. Ikut ini bintik. Depan, belakang. Belakang boleh nampak kiri kanan depan. Depan sini boleh nampak sebelah sini. So sini boleh nampak besar. Kalau saya tekan sini, dia sini nampak besar. Tekan sini. Sini tepi nampak sini besar. Sini nampak besar. Kalau buat tepi saja boleh nampak habis tepi. Ni Paralomax 3D. Bawah boleh tekan lagi bos. Bawah sini boleh tekan. Semua pakai touchscreen ya. Okay, thank you bos. Thank you.